Susah sangat nak turunkan berat badan, makan sikit pun dah naik berat. Adakah ini keluhan anda? Malaysia ialah syurga makanan dan minuman dan rata-rata semuanya manis. Tidak heranlah lebih 50% rakyat Malaysia di negara ini mempunyai masalah lebih berat badan ataupun obes. Lebih parah, ini mendedahkan mereka kepada risiko penyakit metabolik seperti kencing manis, darah tinggi, kolesterol tinggi, gout, hati berlemak dan penyakit kardiovaskular. Mungkin anda sudah pun berusaha untuk menurunkan berat badan, tapi tahukah anda ramai yang terperangkap dalam keadaan badan mood simpan lemak? Ini yang menyukarkannya. Jadi bagaimana nak menukarkan badan anda kepada mood bakar lemak? Kajian menunjukkan ramai diberita kekurangan sejenis zat galian yang dinamakan sebagai kromium. Kekurangan ini ditambah dengan gaya hidup yang tidak sihat membuatkan badan anda berada dalam mood simpan lemak. Segala apa yang dimakan dengan mudahnya menambahkan berat badan anda. Untuk itu, SKV Zero diformulasikan dengan gabungan unik yang terdiri daripada campuran pertama mineral kromium dalam bentuk mudah serap iaitu kromium picolinate bagi memudahkan badan anda membakar lemak. Kajian juga menunjukkan ia baik untuk mengawal gula darah terutamanya bagi pesakit kencing manis dan juga berkhasiat bagi mencegah penyakit metabolik. Kedua, SKV Zero juga mempunyai gabungan vitamin B7 ataupun biotin. Kajian menunjukkan ia mampu meningkatkan kadar metabolisme sewaktu rehat, meningkatkan sensitiviti insulin bagi mengawal berat badan. Ketiga, Stevioside daripada daun stevia terpilih untuk digunakan sebagai alternatif gula. Satu titik memberikan kemanisan tanpa kalori sehingga 300 kali ganda lebih manis dari gula. Ia tidak memberikan rasa pahit ataupun aftertaste yang boleh digunakan dalam minuman, makanan maupun bagi tujuan memasak kerana ia stabil pada suhu panas yang tinggi. Nah, siapa kata tak boleh manis? SKV Zero, pilihan terbaik pemanis boleh jadi. Zero kalori dengan formulasi pertama di dunia memudahkan anda mendapat berat badan idaman. Kini anda tidak perlu lagi rasa bersalah apabila menikmati makanan ataupun minuman manis. Kehidupan lebih bererti. SKV, care for you.